Okay, you kena lari. Kau mandi garam ke apa? Mak you akan bunuh you. Takkan mak saya nak bunuh saya? Mak saya tak macam tu lah. Okay, berapa banyak garam mak you letak dalam beg air tu? Kadang-kadang setiap hari. Kadang-kadang seminggu sekali. Okay, baca ni you boleh mati! Kalau macam tu, rasa baik kita report polis. Polis? Polis? No, tak boleh. Kalau masa kita tangkap macam mana? Saya tak nak masa kita tangkap. Alamak, you tak kena tangkap, you kan mati! Apa kata kau ikut aku, aku hantar kau pergi stesen bas. Sekarang ni, kau pack apa yang perlu, kau ambil apa yang patut. Cepat ke, cepat ke. Mother of all lies.